haus kejap. Kata nak balik kan? Nak siap-siap ke apa ke, tak lambat ke? Eh, bos. Kalau bos tak balik lagi, I kan tak boleh balik juga. Kena tunggu. Kan? Ya, tapi kampung kau tu jauh. Berapa jam? Nak balik? 5. 5 jam. Itulah pasal. Campur dengan jam lagi. Dah lah tahu ni. Apa ada raya di Pah Bali? Lepas tu selang sehari raya kita pula. Sibuk betul lah dia tu. Kita raya dia pun sibuk nak raya. Siapa yang dia tu? Eh, tak adalah. Ni. Nak tanya ni. Yo. Raya tahun ni balik mana? Balik kampung jugalah. Yelah, kampung kat mana? Kampung tak jauh. Bangsa je. Eh, cakaplah betul. Kampung kat mana? Bangsa. Kampung aku dekat Bangsa. Lah, maknanya, bos tak ada kampung lah. Tak ada. Ya Allah, kesiannya. Jadi selama ni, bos tak pernahlah merasa suasana beraya kat kampung? Tak pernah, Sherry. Ya Allah, sedihlah hidup bos ni. Tunuk tau raya kat kampung. Ada orang sembelih lembu. Lepas tu ada buat mahaban, pasang kita, main mercun. Banyaknya. Macam mana nak cerita? Keseronokan dia tu. Tak tahulah, tak pernah rasa nak buat jana. Saya simpati dah dengan anak-anak bos nanti. Sian diorang. Sedang tak dapat merasakan suasana beraya di kampung. Tak apa, tak apa. Jangan sedih dulu, jangan sedih dulu. Tak ada anak lagi kan? Okey. Tak ada, tak ada. Concentrate Johan dengan Dayang. Nah, untuk dia orang. Selamat raya. Eh. Payahlah, susah tu semua. Tak susah lah. Ish, jangan. Ya Allah, terima kasihlah bos eh. Syukur alhamdulillah. Semoga bos akan dirahmati Tuhan. Ah, semoga moga rezeki. Amin. Terima kasihlah bos. Sama. Hey, kau. Bos, yoi. Saya ni sebenarnya kan dah lama nak tanyalah. Apa pula? Ni. Siapa dalam gambar-gambar ni semua? Best friend saya. Yang keluarga dia orang. Ya. The Push Panaden, saya besar dengan dia orang. Dari kecil sampai besar. Patutlah bos suka layan Hindustan. Hindustan? Ha. Tak ada Hindustan suka sendiri. Dia orang cakap Tamil Hindustan tak faham lain. Eh, apa pula? Hindustan Tamil samalah. Itu pun tak tahu. Sedih lagi sekali. Betul. Dahlah bos. Saya balik dululah. Lah, jauh ke? Kan? Lambat. Laki dah bising. Ya. Kau macam-macam pula katanya kan. Lah. Ada benda dah. Saya minta maaf lah bos. Tak ada salah dan silap. Saya asyik pusat. Kau jaga diri tau. Elok-elok kan? Yelah. Memandangkan 5 jam kan? Haa, 5 jam. Campur jam lagi, saya tak tahu berapa jam dah tu. Haa, ya. Ada satu. Wuuuh. Ni, jangan lupa buat balik. Jangan panik sangat lah. Tak lah, saya simpan dalam beg. Lagi sekali. Jaga diri eh. Okay, salam eh. Orang rumah. Yelah. Balik tau. Ya, balik lah. Tapi datang balik. Datang balik. Happy di Pah Bali. Happy. Thank you.
hal ni, Mina? Lagu favorite gua tu. Abang teruk sangat ke yang saya ni tak ada kampung? Allah, kampung, kampung, kampung. Kan tiap-tiap tahun macam ni. Siapa pula tanya lagi ni? Si Sherry lah. Alah, Sherry. Dia faham ke pasal kampung? Buat de je lah. Ya, nak buat de. Tapi bila orang buat de, dia orang pun pandang lain. Orang tanya, dia orang tanya. Dari mana? Orang cakap pula bangsa kan. Terus dia orang pandang lain. Dia orang mesti macam, oh, ni budak kaya ni. Ni mesti English lebih. Tak ada daratan ni. Tak boleh dia ni. Apa nak jadi dengan budak macam ni? Mengada sangatlah. Toyolah. Abang! Yelah, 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 yelah. Kau bukan minta dilahirkan di bangsa. Kan? Bukan keluarga yang berada. Ini rezeki. Alhamdulillah je lah. Kampung tu tempat je. Yang penting kau dapat bersama beraya dengan yang tersayang. Betul tak? Betul, Pak. Senyum sikit. Dek. Selamat Deepawali. Mem sah. Happy Deepawali, Abang. Okey. Jaga diri tau. Ni elok-elok kereta tau. Alright. Janji tau, jangan laju. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Halo. Apa khabar? Baik. Lama tak jumpa. Yeah. Abang mana? Ma ada di dalam. Dalam eh? Hmm. Happy Deepawali. Sharifah Amani. Don't scold. Where have you been all this while? Lama tak jumpa pun. Kerja apa? Kerja pun tak ada masa lapang ke? Adalah tapi... Adalah. Kak Is. Apa khabar? Apa kerja ke? Kerja. Kok banyak kurus? Tak makan ya? Makan tapi badannya enggak naik. Ayah. Sari dia cantik. Cantik ya. Wait, there's a team going on, is it? Yes, Boria. So hijau. Yes. Jadi Nani pun kena pakai hijau. Ah, ini cake pun hijau. Candy pun hijau. No, serious, got team. Boria team. Eh, what am I doing? Duhur, Nani. Sembayang. Kan ada kat atas bilik tangsi? Boleh. Tangsi room is open, right, Ma? Yeah. You know where it is, I'm sure. Yes. Jangan lupa ke? Tak. Sumpah hati cakap, I lupa. Basement saya punya bilik tak. It's like that for me, yes. Pastilah, tak ada lupa. So good. How have you been? I'm good. Look at you. So big. Yeah, I'm trying. You're trying very hard. 2 inches, not bad lah. Yeah. That's my mom. I have to go help downstairs. So I'll see you downstairs, okay? Okay. All right. See you later. Bye. Faster.
Nani? Nani buat apa tu? Kata nak sembahyang. I miss her, Ma. Come here, girl. What to do? Huh? Don't I look so sad? Then I also will be sad, okay? We all miss her. But life goes on, right? We grow up. We move on. Yeah? Hey, okay. You pray. Then you come down and help me entertain, all right? Okay. I see you. Okay, babe. Thank you. Okay? Thank you. Hurry up, yeah? Will do. Hey, makcik. Apa? You smile sebelah mana? Lepas tu? Ha, itulah. Lama tak datang. Dah lupa dah. Sekarang sini. Thank you, Ma. Hey, hi, mommy. Hi, pa. Hey, besar. Eh, mana? Mana ada? Besar. Besar lah, pa tak baik orang besar tau. Pipi masuk. Talking about. I'm not going anywhere. But then what if I miss you? How then? Biasalah, bila tak ada baru nak miss. Bila ada buat tak tahu. Padan muka you. Banyak ada padan muka, padan muka. Getting some fresh air, girls. Wait, Mina. What are you doing here? Hey. Are you okay? Hey, it's Raya lah. Back in set one. Hey, check it out, check it out. This is like a Petronas ad, right? We've got one Melayu, one Cina. But the Indian girl missing, ah. Ayang, can you be more sensitive, please? I'm sorry. You're pregnant? Alhamdulillah. You don't look it. Baru 3 bulan. Yes. Thank God. So far, nothing weird happening. The only thing driving me crazy is this one. Gua cinta lu juga, baby. PK, tengok. Isu ayah dah. Jom. Run. Yes, I know we hurt you. No, go there. But rest first lah. I'm so full already. Mas situation job. Why is it always my job? Get Kak Lani to do something first. Hello, go and do the. What is it possible? What possible? What that? Shut up.
What can Kak Nani possibly do? Nak keluar kejap. Kawan, kawan. Mana jalan-jalan? Hei, Raya keluar. Sekejap stop. Jalan nak beli barang. Okay, yeah, yeah, yeah. See you, bye. That's very loud.